Tiba-tiba ada orang bagi salam ke rumah kita. Assalamualaikum. Kita pun cakap, siapa datang malam-malam buta ni? Oh, belas ni kan. Kita pun jengah tingkap, tengok ada satu orang pakai pakai jubah macam ni, pakai serban putih. Kita pun, eh, siapa ni kan? Kita pun buka pintu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Uh, Tuan cari siapa? <laughs> Awak ni siapa? <laughs> Maka dia berkata, oh saya cari Haji sekian-sekian. Saya malah nak petik nama takut terkena. <laughs> saya cari Haji sekian-sekian, Haji sekian-sekian. Oh, saya lah tu. Kan? Tuan ni siapa? Saya ni malaikat Israel. <laughs> Datang ni nak cabut nama Tuan. Oh, bukan Tuan saya. bagi ke tak? Oh, Bukan saya tu. <laughs> <jangat manis. laughs> tuan bagi ke tak? Kalau Tuan tak bagi, saya balik. Tuan-tuan sekalian, Kalaulah mati itu dibagi pilihan, saya tak rasa dia orang nak. Kan? Eh, janganlah Israel. Oi, aku ni muda lagi. Ha? Ya. Okey. Uh, saya nak mulakan dengan, saya nak cerita sikit lah Ha, ya. <laughs> saya nak cerita sikit lah ya. Saya dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala ada terlibat juga dengan uh, uh, ibadah korban ni di di, di banyak negara dah ya. Okay. Jadi saya nak cerita sikit pengalaman eh, yeah, seorang kita, ibu-ibu ayah, ayah lagi kaya pengalaman daripada saya. Satu hari saya ha, terlibat dengan korban di Kemboja. Kan? Yeah, yeah. Kemboja ni memang uh, orang dia agak susah. Kan? Yeah. Jadi ada setengah-setengah tempat tu, dia makan daging setahun sekali je. Iaitu time masa korban ni je. Setahun yeah, sekali je. Ha, ah. memang susahlah dan waktu waktu buat kenduri itu, kan, hari korban tu, semua benda habis dimakan. Ya? Semua benda habis dimakan. Yang apa dikorek, apa semua habis dimakan. Kan? Ha, jadi, jadi maknanya daging, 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 lemak lah, apa lah. Kan? semua benda yang boleh dimakan, dia akan makan. Okey. Jadi satu tahun tu, kan, saya terbang daripada Malaysia, kan, Kuala Lumpur pergi ke Nompen. Okey, ada bersana pergi ke Kampung Cham eh. Kampung Cham ni negeri, negeri nama, ne, nama negeri Kampung Cham. Okey, jauh lah jauh waktu tulah. Sekarang ni jalan mungkin dah okey sikit. Ni tujuh jam dah panjang baru sampai. Pagi-pagi sampai, nanti petang baru sampai Kampung Cham tulah. Okay. Jadi kita sewa van. Okay. Jadi di tengah jalan uh, berhenti beli minyak. Pagi tu berhenti beli minyak eh. Orang yang isi minyak sana tu Risa ukut tu Risa <laughs> ukut tapi isi minyak Saya pun cakap dengan beberapa orang kawan saya Kita turun lah ya Nanti kita jadi korban dengan kemoja <laughs> kita, kita turun lah Saya pun turun daripada, daripada van tu okay? Jadi pagi-pagi tu Ramai orang yang sedang nak pergi berkebun Ataupun cari kerja eh? Maksudnya dia bawa cangkul, ada bawa anak kecil, kan? Ada yang dukung anak pun dia. Tauke sisi minyak ni, saya perhati saya habis minyak tu kan. Kebetulan pagi itu dia bawa keluar buah. Bawa keluar buah letak dekat Tuhan dia. Kemudian dia bawa daging macam ayam, begitu dah di mungkin dah di di, di, panggang dipanggang gitu. Dia letak dekat Tuhan dia. Kemudian dia bawa IT. Dilekat letak dekat Tuhan dia. Azan, kita berhenti dulu. Azan. Sudah? Okey. Sambung cerita selepas ini. Sudah. Okey, kita sambung cerita tadi ya. Jadi uh, saya daripada luar van tu, saya tengok, maknanya orang bawa satu orang bawa uh, uh, apa? Ayam. Ha, kemudian apa buah kemudian IT letakkan kepada dekat Tuhan dia okey tidak jauh daripada tempat Tuhan yang disembah tu kan orang-orang yang tadi kampung yang pergi bekerja tu tengok aja tu kan nak minta tak boleh kan? perut confirm lapar sebab orang sana susah kan okey maknanya tengok air tengok buah kan uh, dengan dokong anak memang perhati sepanjang tu perhati aje kan kemudian saya pun tengok perhati kemudian saya pun okay, dah sudah habis minyak kita pun meneruskan perjalanan sampai dekat kampung camp okey kita pun uh, esoknya buat korban sama-sama kali ni kita pula orang Islam yang buat korban tuan-tuan sekalian eh korban kan perintah dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala kan sunat yang dituntut jika kita ada kemampuan sebab tu tadi dalam bab apa yang Ustaz Asri sebut tadi saya setuju juga ya. Kalau kita dah perokok eh. Sensitif juga tu kan. <laughs> Korban kan? tu buatlah ya. Eh? masuk masa ada peluang lagi beberapa hari ni kan. Perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita yang buat untuk Allah Subhanahu Wa Taala tapi kita tak sembelih letak kat mihrab. Ya Allah aku persembahkan pada engkau Tuhan. Biar busuk begitu tidak. Eh? perintah dari Allah kita buat untuk Allah tapi daging kita agihkan sesama manusia. Nampak tak indahnya syariat Islam. Kan perintah dari Allah kita buat untuk Allah tapi manfaat sesama manusia ni kita dapat. Diagihkan sesama kita, makan sama-sama, kenduri sama-sama. Dan kalau kita tengok apa juga hukum dalam Islam. Kan? contoh macam katakanlah Uh, katakanlah uh, satu orang tu kena bayar fidyah contohnya fidyah perintah dari Allah kita buat satu benda kena denda kemudian untuk Allah tapi dia punya uh, bayaran tu adalah fakir miskin kan katakan satu orang tu kena apa lagi kena dam contohnya zakat contohnya perintah dari Allah kita buat untuk Allah Subhanahu wa taala tapi manfaat sesama kita masyaallah intahnya syariat Islam tu indahnya syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa kepada kita tu. Sebab tu tuan-tuan sekalian ya. Apabila kita menghayati sebenarnya disuruh kita buat pengorbanan, apa-apa jugalah ya. Kan? Pengorbanan apa-apa jugalah. Kan? Sama ada hari ini kita tengok untuk korban harta tu. Kan? Tapi maksudnya dalam hidup kita pun sama juga. Al-udhiyah ni pengorbanan ni satu benda yang uh, maknanya diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa kepada kepada kita. Contoh katakanlah hari ini kan. Ya, uh, Imam AJK Masjid. Tuan-tuan sekalian, saya yakin banyak yang dikorbankan uh, masa dia lebih daripada apa yang sepatutnya. Dia korbankan masa dia itu ataupun usahanya itu manfaat tuan-tuan dapat rasa. Right? Macam hari ini, hari ini Alhamdulillah dengan apa nama Tuan Imam uh, Besar Masjid Negeri itu juga dengan uh, mana penganjur kita. Dan maknanya saya yakin malam tadi mungkin ku tidurnya kurang mungkin. Eh? tidurnya kurang. Nak dapat majlis macam ini. So pengorbanan yang ada manfaat sesama manusia. Macam contoh saya Aslin sebut tadi kisah uh, nindanya ataupun neneknya. Kan? Ataupun uh, sebagai apa? Matuk. Matuk lah mungkin. Tok eh? Tok eh? kan? Maksudnya pengorbanan sesama manusia tapi maknanya manfaat tu kesan manusia tu. tuan Jadi kita cerita mengenai korban yang telah kita hampir sebenarnya. Bukan saja korban berkorban itu. Tapi hidup kita ni kena ada peninggalan korban. Kan? Dari sudut masa ke, dari sudut harta ke, dari sudut apa yang kita boleh, boleh korbankan untuk masyarakat, agama kita, kan? negara kita, kepada bangsa kita. Kan, supaya benda-benda itu -benda, -benda, yang manfaat tu berlanjutan. Sehingga Nabi SAW ada menyebutkan, Iza mata benu Adam, mati anak Adam terputus amalannya kecuali tiga. Kita semua tahu pun hadis itu. Kan, iaitu yang pertama, sadaqatun jariah, sedekah yang terus bermanfaat. Kan, Al-ilmu yuntafa'un bi ilmu yang ilmu yang bermanfaat. Dan juga, wawaladun soleh ya du'ulah, anak-anak soleh yang mendoakan. Itu semua kan pengorbanan tu mak bapak nak membesarkan anak supaya anak tu menjadi anak soleh itu satu pengorbanan tu. Kan begitu juga kadang-kadang kita nak nak memanfaatkan ilmu biar orang dapat manfaat itu pengorbanan. Begitu juga dengan harta. Itu cari harta, cari harta bukan untuk kita. Kita buat untuk pembesaran surau, masjid dan sebagainya itu pengorbanan. Dan itu menjadi pahala yang berkekalan sehingga kan kalau kita tak ada pun kita tetap dikira seperti beribadah lagi. Saya akan tuntut silan. Eh, dengan izin Allah Subhanahu SWT, banyaklah berceramah dekat banyak masjid. Masjid ni dibina tahun berapa? Bina tahun berapa? Dah eh? Tahun 80 eh? Sekarang dah 2024, maksudnya sudah lebih kurang 44 tahun. Eh? AJK pertama yang bina masjid ni, saya yakin ada yang dah meninggal. Ataupun mungkin ramai yang dia tak ada. Tetapi usaha dia untuk membangunkan masjid ini, hari ini kita berforum, ya pahala tu masuk dekat kubur dia tau. Ya Allah. Kan? Sebab apa pengorbanan yang dibuat waktu itu? Tapi itu til ka ummatun qad khalat. Itu mereka yang telah lepas. Kita ni apa? Allah. Apa pula yang kita buat? Kan untuk kita jadikan sebagai amalan kita besok. Ha. jadi selain daripada kita berkorban ibadah korban tu kan right? ha, tapi konsep yang besar adalah macam mana semangat berkorban meninggalkan satu benda itu untuk ber berkekalan pahalanya kalau untuk kita untuk akhirat kita lah tapi untuk untuk orang yang ditinggalkan tu dia boleh bermanfaat untuk eh, apa namanya seterusnya seterusnya dan boleh digunakan untuk seterusnya kan right? ha. okey sebelum saya tutup untuk round pertama ni apa yang saya nak cakap Hmm. Okay. <laughs> Ini kau orang tengah pergi Mekah atau tuan, -tuan Syilah, eh. Saya kalau hantar orang pergi Mekah, saya kadang kadang selalu merenung. Tuan, -tuan Syilah, eh. Bayangkan eh kalau orang tu dia nak pergi Mekah katakanlah kapal terbangnya pukul 8 pagi. Biasanya daripada malam tu tak tidur lah biasanya. Ya Allah. Ah ha, maknanya kemas barang jangan ada yang tertinggal kan maksudnya uh, sedara mara datang kan kemudian mungkin uh, apa tengok semualah persediaan-persediaan dan sebagainya kalau rehat pun dia tak boleh tidur sebab esok pagi nak pergi di pukul 8 ni eh, contohnya hmm. kan kena pergi hantar dekat Tabung Haji yang bahagian uh, hotel belah sana ke kan okey esok pagi pukul 8 pukul 8 pagi pintu kapal terbang dibuka dia pun masuk pintu kapal terbang okey tak lama lepas tu pintu kapal terbang ditutup. Oleh kerana malam tu tak rehat, mungkin dia penat sangat, dia pun tidur lah. Tidur kan. 8 jam kemudian, 8 jam kemudian, pintu yang sama dibuka, suasana dah lain. Cuaca lain, orang lain, bahasa tak faham dan tempatnya sangat asing waktu tu. Lalu pasport, cop pasport, Kemudian tunggu ambil beg. Berebut-berebut mungkin ada beg yang hilang. Kan? Naik bas, berebut-berebut. Tuan-tuan yang dah pergi Mekah atau pergi Umrah boleh boleh bayangkan benda tu. Kan? Kadang-kadang ya? saya berenung orang pergi Mekah tu, saya terbayang kalau orang meninggal. Benda meninggal sepiji tuan-tuan silahkan. Hari ini kita meninggal kurang lebih 8 jam lah pengurusannya tu. Okey? Maka liang lahat dibuka. Kita pun masuk. Okey? Liang lahat ditutup. Lianglah lain itu dibuka yang sama juga. Kita dah ada ke alam lain dah. Padahal kita masuk pintu sama Cakap terbang bang tadi. Kita masuk benda yang sama. Tonton sekalian. Benda yang kita packing malam tu bag kita itu saja yang akan sampai. Benda yang kita tak packing, kita tak akan sampai. Kalau tonton tak letak kicap, kicap tak akan dapat dekat sana tu. Kecuali orang boleh lah ya. Pasal sana tu. Tapi kita tak boleh mengharap benda tu ada. Baju kita tak packing, jangan harap untuk mudah untuk di sana. Jadi sama juga tuan-tuan silan. Saya orang pergi Mekah sebenarnya sama je dengan orang meninggal. Pagi meninggal 8 jam lepas tu memang akan ke kubur. Malam meninggal pagi 8 jam memang masuk ke kubur. Lihat liang yang sama, lahat yang sama, buka benda yang sama. Soalannya adalah apa yang telah kita buat untuk pengorbanan? Sama ada diri kita untuk akhirat kita tu atau untuk orang yang kita tinggalkan? Wallahu a'lam. Okey, sebagai kesimpulan <laughs> Okey tuan <tentang> sekian eh. Katakan kita balik malam ni Ni kita Begitu gini, begitu gini Syak pukul Sembilan setengah, sembilan empat puluh Kita makan-makan Sepuluh -makan setengah hampir ya Kita pun balik rumah Okey Pukul sebelas setengah ke pukul dua belas Katakan eh ni cuba, kita, cuba kita bayangkan Tiba-tiba ada orang bagi salam ke rumah kita Assalamualaikum Kita pun cakap Siapa datang malam-malam buta ni? Oh, belas ni kan. Kita pun jengah tingkap, tengok ada satu orang pakai pakai jubah macam ni, pakai serban putih. Kita pun, eh, siapa ni kan? Kita pun buka pintu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, tuan cari siapa? <laughs> Awak ni siapa? <laughs> Maka dia berkata, oh saya cari haji sekian-sekian. Saya malah nak petik nama takut terkena. <laughs> malah saya cari haji sekian-sekian, ajar sekian-sekian. Oh, saya lah tu. Kan? Tuan ni siapa? Saya ni malaikat Israel. <tuh -tuh. Datang ni nak cabut nyamu tuan. Oh, bukan tuan bagi ke tak? Oh, kan? Bukan saya tu. <tuh -tuh. <tuh -tuh. tuan bagi ke tak? Kalau tuan tak bagi saya balik. Kan? Tuan, -tuan sekalian. Kalaulah mati tu dibagi pilihan. Saya tak rasa dia kena. nak. Kan? Oi janganlah Israel oi. aku ni muda lagi ah. Ya. Baru berapa tadi umur paling tua? <laughs> 75. 84. Baru ya. baru 80 tahun contoh eh. Ya. Baru 60 tahun, baru 70 tahun. Bukan saja kita tak nak, malah kita akan suruh tengok orang lain tu, orang sebelah tu. Tengah kena COVID sebelah tu. Kau cabut dari dulu. <laughs> kita kita tunjuk orang lain pula. tonton tuan kan Mati datang tidak bertangguh tau. Sebab itu amalan jangan bertangguh. Sebab kita tak tahu mati itu datang bila. Saya kan ada satu pengalaman bersama Ustaz Aslin Ustaz Aslin pernah mengatakan saya semuanya. <laughs> saya ingat ha, 2018 dulu, saya aksiden berat sini tau. Ustaz Aslin waktu tu dia nak bagi ceramah jadi nanti boleh tanya dia apa dia cakap pasal saya. Siapalah bawa kereta laju-laju ni. <laughs> accident pula kan. Tapi accident tu saya waktu tu. Saya bawa kereta. Bas terbabas satu silian. batu babas Masuk lorong saya ni. Tak boleh buat apa-apa. Saya kereta pertama. Saya ni patah habis ni. Oh ni patah, ni patah. Kan? Dua busuk ni patah. Kereta belakang ada yang meninggal. Okay? Saya kereta yang pertama tau. Oh jam. Kat mana Zat? Kat sekolah sangut. Kat kita situ kan? Kak Ijo, Ada Kak Kan? 2018. Tuan-tuan sekalian. -tuan hari ini saya kalau tengok gambar dekat WhatsApp. Orang berkongsi orang accident kan? Hancur kereta. Saya sangat faham perasaan tu. Sebab dia jadi sesesakat je. Pampu jadi. Sesak. Tak boleh buat apa-apa. Saya tengah, tengah, jalan dengan lo. Bas tu terpabas. Saya nampak tu dia datang kat saya tu. Tak boleh buat tu, apa tuan-tuan sekalian. Itu meninggal. Itu kematian. Ha, sebab itu kenapa dalam Quran pun Allah kata fa'idha farag tafan sob. Habis satu usaha, mulakan usaha yang baru. Adalah hadis yang disebut Halakan musawwifun ha, binasalah orang yang suka menangguh-nangguh kerjanya. Tadi saya asyik pun ada baca. Cara jangan menangguh kerja. Sebab mati itu datang kat kita, dia tak bertangguh. Sekelip mata je. Ha? sebab tu hari ini sebagai penutup dia, apa yang boleh kita buat, tak boleh banyak, jangan langsung tak buat. Kan? Selawat, zikir, istighfar, minta maaf ke orang, kan? Minta buat benda yang baik. Yang orang tak tahu, maksudnya kita buat. Dan korban ni salah satu daripada cara kita merancang akhirat kita. Sebab besok kan ke akhirat, dia menjadi binatang tunggangan kita ke akhirat. Dia cara kita merancang akhirat kita. Hari ini kita merancang hari tua kita. Kita kena rancang hari akhirat kita juga. Sebab akhirat itu sebahagian daripada hidup kita. Allah Alam. Ha.